Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Tuan yang terutama yang dapat Negeri Sarawak Tuan Dr. Haji Wan Junaidi Dan Tuan Puan Datuk Petinggi Fuziah Sanusi Saudara saya um, Premier Abang Johari um, Kita doakan Afiah Syafakallah Kepada uh, isteri beliau di hospital Beliau terpaksa uh, Meninggalkan majlis untuk uh, Bersama uh, Ke hospital Saudara Tansi uh, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi Timbalan Perdana Menteri Speaker Dewan Negara Speaker Dewan Negeri Menteri Besar Selangor, Saudara Amiruddin Syari, Timbalan, -timbalan Premier Sarawak, Menteri-menteri Persekutuan dan Negeri, rakan-rakan yang saya muliakan, Datuk Douglas Sugah yang menjadi pengurusi dan Datuk Gerawat Gala. Datuk Gerawat Gala, -Gala dalam ucapan dia sebut tentang Premier Sarawak tu pentinggi Abang Johari katanya inovatif visionary inovatif and firm saya gurau dengan Abang Johar memang firm memang betul <laughs> sebab dalam perundingan kita dalam beberapa isu saya hormati beliau kerana Beliau cekal dan tegas mempertahankan hak dan kepentingan Sarawak firm tetapi tidak pernah mengabaikan kenyataan supaya kita dapat maju dan berjaya dalam mengarungi liku-liku dan mengangkat martabat Sarawak dan Malaysia bersama Jadi sempena sambutan gawai Dayak di Sarawak ini Saya dengan rakan-rakan TPM Datuk Sri Zahid dan rakan-rakan Rasa bangga dapat bersama-sama Kehadiran saya walaupun satu Gerawat Gala kata kali kedua sebenarnya kali ketiga Agak dia memang terpukau dengan majlis ini Dengan warna-warni dia terlupa satu tahun ini. tapi inilah semangat PJ Keneb Panau PG Kinep, Pigep, segulai sejalai Indi Awang Indi Asung wah dulu saya lah. <tuk> tapi segulai sejalai itu saya dah jadikan ini moto dalam belanjawan dalam ucapan-ucapan di seluruh negara dan sekarang menjadi moto bahasa Malaysia yang penting segulai sejalai dan ini juga saya belajar dari semangat dan persiapan gawai sebelum ini sebab itu apa yang ditekankan oleh Premier sebentar tadi dan saya ingat semangat dengan kehadiran TYT untuk menjadi menaungi perpaduan rakyat Sarawak menyantuni semua budaya yang akan membina kekuatan kita. Saya selalu sering menyatakan di negeri-negeri kita ada pilihan menjadikan kepelbagaian sebagai medan perseteruan menunjukkan kehebatan dan keegoan kita meremehkan merendahkan darjat orang lain seperti yang berlaku di banyak negara malah pernah berlaku juga kepincangan perseturuan, pergelutan dalam sejarah negara kita banyak negara-negara lain sampai sekarang permusuhan kaum suku kaum agama itu akhirnya membebankan negara memiskinkan rakyat dan menghampakan cita-cita ibu bapa dan anak-anak kita atau sebaliknya kita ambil pilihan yang lebih positif Perbedaan ya Tapi apakah Tidak harus kita bangga Bahawa kepelbagaian ini menjadikan kita ini satu Medan untuk memupuk perpaduan dan kekuatan baru Dan inilah semangat yang harus ada kita ada kita anjurkan pemanya majlis ASEAN negara-negara teluk GCC dan China. Dan dianggap oleh rakan-rakan sebagai satu kejayaan mengimpunkan negara ASEAN itu biasa. Tapi mengimpunkan negara ASEAN dengan negara, negara Arab yang kaya, Teluk itu bukan mudah. Apalagi disertai oleh negara China. Bulan sebelumnya kehadiran Presiden Xi Jinping, bulan berikutnya oleh Premier Li Qiang. Dan dalam setiap majlis, setiap pertunjukan kita pamerkan kekuatan kita kekuatan kaum-kaum kekuatan budaya kekuatan seni yang indah dan mereka ada akui bahawa jarang mereka dapat menyaksikan bukan sekadar kita menampilkan perbezaan ya semenanjung Sabah Sarawak dengan pelbagai keindahan seni budaya mereka Bukan sekadar menampilkan Tapi kita tunjuk rasa bangga kita Dengan kekuatan suku-suku kaum di negara kita Inilah rahsia kejayaan kita Dan saudara-saudara saudari, saudari di Sarawak Harus pertahankan ini Untuk menjamin keselamatan Sarawak Dan Malaysia seluruhnya Saya memang bincang beberapa kali Tentang isu negeri-negeri Bukan khusus Sarawak Kita ada Johor, Singapore Special Economic Zone Yang menjadi tumpuan pelaburan Rantau dan dunia Kita dulunya kulim high tech Dan sekarang Krian Integrated Green Technology Kita ada di Sabah Blue Ocean Strategy Jadi tak ada salah Kalau di bawah pimpinan Premier Bang Jo dan kekuatan Sarawak kita bangunkan Sarawak sebagai gergasi dan hub tenaga utama di rantau kita yang akan membanggakan rakyat Sarawak dan Malaysia keseluruhannya saya berusaha menyampaikan kepada kawan-kawan saya di pemimpin-pemimpin negara ASEAN di antara strategi dan trust utama ASEAN adalah ASEAN Power Grid, Connectivity and Digitalization. Itu di antara dua selain beberapa perkara yang ditekankan. Termasuk dalam Kuala Lumpur Declaration 2045 yang disepakati oleh semua pemimpin-pemimpin ASEAN. Apa makna ASEAN Power Grid? Itu menerima kenyataan baru bahawa kuasa alternatif hidro dan gas daripada Vietnam masuk ke grid di Kelantan turun ke Johor ke Singapura ada rancangan dari Sarawak dengan kekuatan hidro gas blue hidrogen untuk menerobos bukan sahaja dari Sarawak ke Sabah ke Kalimantan Indonesia saya ke selatan Filipina Kemudian cadangan yang kita harus percepatkan dan pesatkan Supaya ada undersea cable Semenanjung ke Singapura Ke Batam Hari Jemaat ini saya akan menemui Presiden Prabowo Subianto Bukan juga working visit tapi ini kerana sudah 4 kali dia datang ke Kuala Lumpur menemui saya, makan tengah hari atau malam bincang sebagai sahabat jadi wajahlah saya siarah dia sekali hari Jumaat ini dan saya dah beritahu kepada Premier Abang Jo di antara tajuk utama saya nak bincang dengan Presiden Prabowo Subianto ialah ASEAN Power Grid yang berpangkalan di Sarawak untuk manfaat kedua negeri dan sebab itu saya mahu rakan-rakan baik di Semenanjung dan di Sabah Dan juga rakan-rakan di Sarawak Lihat kekuatan ini Hubungan baik perpaduan kerajaan perpaduan Madani Semenanjung, Persekutuan dan Sarawak Persahabatan Dan saling hormat menghormati dan antara Perdana Menteri dan juga Premier itu menjadi satu bentuk ikatan untuk meleraikan beberapa masalah. Semua penyelesaian kita tidak mungkin menyenangkan pihak. Di semenanjung saya masih dengar tohmahan bahawa Anwar dipaksa dan diugut untuk mempertahankan kuasa dia. Maka dia memberikan laluan yang mudah kepada Sarawak. Di sini ada juga golongan elit kecil yang menyerang Premier Abang Joe. Seolah-olah tidak tegas dalam rundingan Orang-orang ini dia tanpa Melihat kepada fakta Dan menyebabkan Keresahan terus berlaku Tapi percayalah saudara, -saudara Bahawa sebuah muak runding tidak mudah Tapi kalau kita pegang pada prinsip Kita mahu semua kawasan di wilayah kita maju Prinsip bahawa tidak ada masyarakat dan kawasan Kota, pinggir kota, desa dan pedalaman yang dipinggirkan Tidak harus ada kemakmuran, kekayaan yang melimpah Tetapi kemiskinan terbiar Dan kalau ada semangat itu Kita tidak terikat dengan suku kaum dan negeri Sebab itu saya dalam belanjawan menyatakan dengan terang Keputusan kita untuk menyediakan peruntukan terbesar untuk Sabah, Sarawak termasuk negeri-negeri miskin di Semenanjung itu bukan kerana ugutan tetapi kerana tanggungjawab kita sebagai pemerintah yang adil untuk menjamin keselesaan bagi semua. Dan saya memilih untuk memenuhi semangat gawai untuk menyatakan ini kepada rakan-rakan saya di sini. Tidak adil untuk diberikan di ruang kepada orang menyerang seolah-olah premier dan timbalan-timbalan premier dan kerajaan Sarawak nampak berlembut tidak saya tahu benar kerana saya mengepalai rundingan-rundingan peringkat akhir memang sukar kerana panglima-panglima Sarawak ini semua bukan saja firm tapi keras tetapi saya faham mereka membawa aspirasi rakyat mereka mahu supaya perasaan gelisah terpinggir sekian lama itu dimartabatkan dan saya melihat dari segi semangat MAA Malaysia Agreement itu yang sebenarnya dipelopori oleh Tun TYT sendiri saya harus menyatakan penghargaan kepada Tun yang memulakan ruang jalan yang saya hanya cuba meneruskan. Ya. Dan kita ambil contoh umpamanya Petronas Petros. Terombang ambing, ya biasa. Petronas sudah bertapak lama dengan PDA 74 yang dianggap sebagai suatu syarikat negara bukan syarikat semenanjung. Kemudian muncul keupayaan kesedaran Sarawak yang merasakan sudah sampai ketikanya mereka mempelopori dan mengasaskan syarikat mereka sendiri jadi kita harus terima Malaysia dan Sarawak bukan tahun tahun 70 atau 80 sekarang sudah sampai di mana anak-anak muda cukup kelayakan, cukup pendedahan di Petronas, di Shell dan beberapa syarikat dan mereka merasakan harus diberi ruang kepada Petros terutama dalam menentukan pengaliran dan distribution gas di Sarawak. Saya fikir dari segi itu, ya. Maknanya si win-win situation. Dan untuk itu umpamanya kita bincang. Tapi biasa perbincangan ini kerana kita sudah bertapak dalam asas yang lama, mengambil sedikit waktu dan kita serahkan kepada pegawai-pegawai, pengurusan, menteri-menteri tapi saya sangat yakin kerana saya tahu akhirnya rakan-rakan di Sarawak, menteri-menterinya dan premiernya tahu akhirnya kepentingan Sarawak dipertahankan kepentingan negara harus dipertahankan sama dengan semangat saya saya tidak mahu umpamanya negara keseluruhannya berasa tertekan dan rugi. Dan saya juga tidak mahu Sarawak, anak-anak Sarawak merasakan mereka itu tidak dihargai dan kedudukan mereka terpinggir. Maka sebab itulah akhirnya kita memeteraikan ini. Bahawa kemajuan kita kalau industri minyak dan gas memang memerlukan Petronas dan untuk Sarawak memerlukan Petros. Kalau kita terima kenyataan itu Kita perlu dua-dua Untuk sepakat Untuk angkat martabat Sarawak dan negara Saya yakin ini akan selamat Saudara-saudara minggu lalu Pengurusi Chief Executive and President of uh, Kodoko Philips was in Kuala Lumpur to attend the Energy Asia Conference organised by Petronas. He was in my office and there was a day when Dato Alex Natalingi organised at KKR Gawai Festival for his ministry. I see it fine. When that Sami Velu was minister, he organized Dipavali Festival. What is the problem of having a, a, a Dayak minister organizing a Gawai festival? I said, okay, fine, I will attend. <laughs> and unlike the Gawai festival celebrated here in Sarawak, in Kuala Lumpur, it is more meaningful because then it gives an exposure, an understanding. And believe me, and um, Alex, uh, Sri Alex testified to this, that he was apparently uh, delighted with the spirit, the cooperation of all races, the malays, the chinese, the indians in their celebration, looking at gawa as part of their cultural festival in kuala lumpur. and seeing that enthusiasm and excitement, i then kept the, the somewhat red uh, dia. Attire or the Iban attire, and uh, when I received the Konoko Phillips chief, I was in that attire. Of course, he was saying, "What funny tribal chief is this?" I said to him, "See, I take great pride in informing you that I have just finished attending or just left uh, this function organised by my colleagues to celebrate the Gawai festival." So I told him about Sarawak, about the beauty of the culture. I mean, that's what we have to do. And I take great pride as a Malaysian to speak to this one of the great multi-billion dollar company, probably one of the biggest oil companies in the world and number one in the United States. He himself, Ryan, is a colleague of Donald Trump, president. And I then took it upon myself To show how proud I am, as a prime minister of this great country, to share the beauty and strength of the cultural festival called Gawai, and that's why I was there in that dress until the late evening. And Aziza was curious, "Why are you in that dress?" But just, I mean, let me just express my, my profound. Gratitude, there were friends in Serawak, the diaks, and this time because there are orang-Orang Ulu take the meant to convene this festival, and tell you, in all honesty, that Alhamdulillah, praise be to Allah, we are in a great country, and a great state of Serawak. we will have to work together to ensure that there is peace and security in this country. never underestimate the potential problems if you are disunited. the geopolitical conditions are so challenging and alarming. the future is never certain. but what we can ensure is a united militia. What we can ensure is that leaders of integrity respect principles of good governance and rid the country of excesses, corruption, and abuse of power. Clarity of policies, be it digitalization or transform, digital transformation or energy transition, remain focused in what we have to do work hard, diligently, indefatigably to support that agenda and to be mindful the moment we crack there will forces in this country and overseas foreigners who try to sabotage the relative achievement thus far. i would appeal to you, my colleagues, Whilst rejoicing this great Gawai festival, always be reminded there's so much at stake. Malaysia has emerged. A respectable country. We have now that we have become hub for semiconductor, data center, and artificial intelligence in the region even the most what we call one remote province called sarawak those days now has become a major attraction for international and foreign direct investments from kuala lumpur to china to moscow to davos those of you who follow my speech in davos i mentioned specifically the huge potential of this great state sarawak to become the hub for energy and progress in the region. <tuk> Sekali lagi, Tuan Tuan terima kasih atas kesabaran Tuan dengan kuliah saya malam ini. Dan sekadar eh, saya ingin akhiri untuk menyatakan penghargaan kepada Tuan dan Tuan Puan. Kenapa saya bicarakan terutama dalam MA63 Orang Sarawak bertuah kerana ada TYT yang sebenarnya kuat mempelopori perubahan ini dan kepada rakan-rakan Sarawak kepada Timbal Perdana Menteri Yaitu Sri Zahid dan rakan-rakan Jemaah Menteri saya ambil kesempatan ini depan kawan-kawan di Sarawak bahawa apa yang kita capai selama ini tidak mungkin berlaku tanpa dukungan dan kerjasama saudara-saudara. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.